Assalamualaikum, welcome back to Gaban Family TV. So hari ni kita nak unbox barang kita beli daripada Shopee 44. Kita tak sempat nak unbox sebab busy kerja. So hari ni kita nak unbox ada 16 item. So jom kita unbox. Ini sekali ni. Copy paste Shopee punya link tu. Ni yeah, ada free gift. Free ke? Tak, bayar. Sekali ya. Second item. Dan bukan untuk ni, dia lain. Masak rendang. Tak sabar banyak kuali ni. Dia nak letak balik. Okey, letak kuali tu. Balik. Letak kuali tu. Letak kuali tu. Tak, dia ni terbalik ni. Dia terbalikkan. So, saya tak. Nice. What? Ini bukan dari Shopee lah. Ni dari Nilai 3. Nilai? Nilai 3. Sebab dia memang keselamatan. Napsu, Dewi, napsu. Ha, satu rendang, satu kari. Boleh lah letak. Ambil satu. Sama je. Sama. Ada dua. Okey. Oh, nak sangat tu. In love. Tu tak apa. Kita nipik. Nanti impik. Ketupat. Buah kacang. Hijau suara raya. Ah, tapi aku ada gambar dapat besar ni. Tapi okeylah ni. Banyak. Okeylah. Untuk kita je makan eh. Mana orang boleh datang. Ya boleh tu lagi. So yang besar 17, kecil 15, 15. 35, 35. Ni adalah. Maksud dia apa? Harga ke? Harga. Adalah mangkuk seramik viral. So seramik viral ya. Yeah? Bajet lah ada. Wajib. Okey. Hari tu ada shopping sale. Berapa? So dia jadi RM11 lebih. Kalau tak
Harga dia RM18 kot. RM18. Banyak. So lepas tu beli ni RM9, lepas tu ada RM5 voucher. Good deal. Mart buyer. They make you keep coming back. So every month kena beli barang dekat Shopee Mart sebab ada banyak discount and voucher. Jadi bukan Shopee ni, beli dekat Christy Ng punya website sebab nak raya. So beli bag baru. Smart buyer. Tolong, dia suka ketak. Mur-mur. Untuk birthday party pun beli dekat Shopee. Ini Roblox punya miniature. So ni nanti nak letak dekat atas kek dia. Bagi dia colour ni kalau tu. Ni nak bagi sound lagi better lepas ni kalau nak record pakai GoPro. Jadi UV
Di Masjid Muas. So itulah dia unboxing kita orang. Barang-barang kita beli daripada 44 Shopee and ada daripada tempat lain kita beli, kedai lain. Macam spek ni and barang-barang apa poli eh. Apa? Itu barang raya. So tapi semuanya ada discount. So dia mama ni memang dia smart buyer. So cara nak beli barang-barang murah kena beli online yang ada offer baru beli puas hati. So itulah dia content kita orang kali ni. So hopefully korang suka content kita orang kali ni. So jangan lupa tekan like and subscribe. Thank you. Bye-bye.